There you go. This is what I ordered. The curry laksa. Let's see. Wow. But we did a sedap. It's a mie hoon. Rasa dia punya kuih ni. Okay, dia sedap lah. Sedap lah kari bakso ni. Wow, ni kena try lah. Memang sedap. Tak ada benda-benda mengarut. Cuma hard boiled egg tak ada. Tak suka lah.